Hari ini kami merancangkan sejumlah 489 unit rumah teras termasuk semidi. Pada pasar pertama, sebab kelulusan dia ada 109 unit rumah kos rendah. Kami pun bersetuju melancarkan fasa pertama 109 unit rumah kos rendah dengan harga jualan RM90,000. Kemudian kami juga akan melancarkan rumah mampu milik tak lebih daripada harga RM250,000. So harap jumlah semua projek ini akan dilancar dengan sempurna dalam tempoh 3 tahun. Sebelum 2-3 hari lah, 190 unit telah di booking sepenuh dari penduduk kawasan Sungai Sepur, masuk kaum Melayu, India dan Chinese. So saya rasa gembira jugalah. Sambutan yang baik yang ada kita biar paket lah. Pada hari yang mulia, especially Aidilfitri, dapat menjemput 30 anak-anak yatim dari Kuangsa bersama-sama kita merayakan hari ini. Kami tadi ada bagi angpau bagi anak-anak yatim. Kami di Majlis Bandaran Kuala Kangsar ingin mengucapkan tahniah kepada syarikat Kintar Saujana yang akan membangunkan projek perumahan Taman Tasik Saujana Sungai Siput. Kita ucapkan tahniah bukan sahaja ianya akan memajukan lagi Bandar Sungai Siput, tetapi ia juga mampu menjadikan satu pembangunan yang berkualiti, pembangunan hijau yang merangkumi kawasan bukit dan juga kawasan tasik. Dan kita ucapkan tahniah juga kerana pihak syarikat juga menjadikan 109 unit rumah teres kos rendah. Ini satu cabaran untuk mana-mana pemaju untuk menyediakannya, tetapi mereka menyahut seruan kerajaan negeri untuk menyediakan perumahan bukan sahaja yang berkualiti, bukan sahaja berkualiti tetapi juga mampu dimiliki oleh rakyat negeri Perak. Sungai Siput akan dibangunkan juga selaras dengan lokasi dia yang sesuai berdekatan dengan antara Ipoh dan Kuala Kangsar sebagai satu kawasan yang menyokong pembangunan Kuala Kangsar sebagai bandar diraja dan juga bandar raya Ipoh. Jadi kita berharap lebih banyak pemaju dan juga investor, pelabur-pelabur akan datang ke Sungai Siput untuk membangunkan kawasan ini dan seterusnya akan memajukan daerah Kuala Kangsar.